Assalamualaikum. 30 hari, 30 resipi Ramadan. Hari ni Marsila akan buat smoothie dengan Elina. Okey, Elina, kita nak buat smoothie apa ni? Mixed berry smoothie. Jom kita start. Masihlah, kalau bahan-bahan nak buat mixed berry smoothie ni apa? Dia senang je, kita ada mixed berries. Okey, kita masukkan ni blue yang frozen pun boleh. Dan kita perlukan pisang. Alright. Masukkan jus apple. Aha. So bagi flavor tu lagi sedap lah kan. Betul. Yang last sekali ni Ice cream. ice cream. Strawberry ice cream. Kita masukkan semua ni. Okey, vanilla ice cream pun sedap juga kan? Masukkan ice. Okay, bismillah. Kita lupa nak buka pun. Blend. Okey, dah siap. Senangnya. Gitu je. Wow, yummy. Warna tu cantik. Ini nak lagi sedap, kita letak ice cream. Apa-apa ice cream pun kita boleh letak. Ice cream vanilla ke, Strawberry ke. Yes, itu yang paling sesuai lah kan. Nak lagi cantik, letak ni daun pudina. Alhamdulillah, dah siap dah. Mixed berry smoothie. Senang sangat kan nak buat kan. Tengah haus ni, buka puasa, minum ni. Ya Allah, sedapnya. So kepada anda jangan lupa untuk cuba.